You know what makes Malaysia power? Bukan saja makanan, bukan saja rojak culture. It's the fact that we accidentally created our own international language, made of a few magic words that Malay, Chinese, Indian, semua boleh faham. Number 1, walau eh. Originally Chinese uncle trademark, now whole Malaysia franchise. Bil TNB naik, parking RM10 sejam, kondo RM900,000. Satu walau eh keluar dan semua bangsa kat meja rasa sakit sama-sama. That's unity, Malaysian style. Number 2, alamak. B40, M40, T20 semua share. Telur jatuh, janji lupa. Masuk Zoom tapi mic tak off. Alamak. That's the moment we realise kita semua equally blur. Number 3, aduh. Malaysia's national pain soundtrack. Tersepak bucu meja, tengok harga petrol, buka Shopee lepas 11.11. Aduh. Kalau tak pernah sebut ni, mungkin belum cukup lama tinggal sini. Number 4, weh. The ultimate rojak word. Semua bangsa guna. Soft weh is kun gossip. Loud weh is kun break now. Tak payah kamus, semua auto faham. Number 5, day. Satu day dari jauh, tak perlu subtitle. You know got story. Boleh marah, boleh sayang, kadang dua-dua sekali. Bila semua bangsa guna, itu tanda budaya dah sebati. Number 6, macha, maci. Bukan sekadar bro, ini family trial version. Tak sama darah, tapi sama meja, sama masalah, sama ketawa. Number 7, Ken lah, Ken Wan. Tagline negara. Semua benda bunyi boleh. Kadang berjaya, kadang sakit kepala. Tapi optimism ni yang buat Malaysia masih jalan. Beli tayar, cari klinikar. That's Malaysia. Many races, many languages, but one shared nonsense that somehow makes perfect sense. Klinikar. Honest deal, Malaysian brand untuk anak Malaysia.